Salam sejahtera. Satu lagi aksi meyakinkan dipamer oleh skuad bola sepak kebangsaan sebagai persiapan awal menjelang sukan C di Laos di Disember depan. Malaysia meledakkan 5 gol ke atas Lesotho malam semalam sekaligus membuktikan peningkatan mereka di bawah bimbingan jurulatih Kira Jacoba. Ini perlawanan ujian terakhir Malaysia sebelum kelaikan Piala Dunia menentang Uzbekistan bulan depan disusuli sukan C di Vietnam Disember nanti. Penguasaan Malaysia sudah ketara dari awal lagi dengan mendahului 2-0 pada separuh masa pertama. Muhammad Zakwan Adha tidak mensisihkan peluang berikutan kesilapan Benten Lesotho pada minit ke-40. 3 minit kemudian Nur Syahrul Idlan Talaha terlepas peluang keemasan namun sempat menyudahkan percubaan kedua untuk menembusi gawang Lesotho. Separuh masa kedua aksi Lesotho semakin hambar tanpa gerakan penyudah yang berkesan. Lewat perlawanan pemain gantian Manaf Mamat menjadikan kedudukan 3-0 diikuti gol keempat menerusi Amirul Hadi Zainal setelah berjaya memerangkap Lesotho dengan serangan balas. Manaf melengkapkan kemenangan 5-0 yang turut mengembirakan bekas jurulatih kebangsaan B. Satyanadan. Berdasarkan ranking, Malaysia lebih baik di tempat ke-152 berbanding Lesotho 160. Begitupun jurulatih negara Kira Jacobal menyifatkan kemenangan 5-0 ke atas lawan dari Afrika itu sebagai sesuatu yang membanggakan. We scored 5 goals. I want the players to take this, you know, to be the confidence for them to believe themselves after a few tough matches we have gone through. There's a lot of speed there. Technical awareness is of high. It's good. I don't think so. I'm very concerned about ranking. The most important, I want to see the players develop as a team because that is my main concern.